Jika anda berumur lebih 60 tahun dan masih memakan uh, lima uh, makanan harian ini anda mungkin secara tidak sedar sedang memusnahkan prostat anda dan perlahan-lahan uh, mematikan uh, keupayaan anda untuk mencapai dan mengekalkan ereksi yang kuat dan boleh diharap. Saya tidak melebih-lebihkan dan saya di sini bukan untuk menakutkan anda. Saya di sini untuk memberi amaran kepada anda kerana saya telah melihat kerosakan ini secara langsung jauh di dalam bilik bedah. Saya Dr. Nur Amina, seorang pakar urologi bertauliah dan pakar bedah penis dengan pengalaman lebih tiga dekad membantu kaum lelaki menuntut kembali kesihatan seksual dan maruah mereka. Saya telah bekerja dengan beribu-ribu warga emas yang menderita bertahun-tahun terperangkap dalam kitaran prostat bengkak aliran kencing yang lemah malam tanpa tidur dan keintiman yang pudar hanya kerana tiada siapa yang uh, memberitahu mereka kebenaran tentang apa yang mereka makan. Dan inilah bahagian yang mengejutkan, kebanyakan makanan yang mereka anggap sihat, makanan yang telah mereka makan selama berdekad-dekad adalah makanan yang sama yang memburukkan lagi keadaan. Hari ini saya akan mendedahkan lima makanan biasa yang sedang meradangkan prostat anda, mengganggu hormon anda dan secara senyap melemahkan ereksi anda. Kebanyakan lelaki tidak menyedari betapa langsungnya hubungan antara pinggan mereka dengan prestasi mereka sehingga sudah terlambat. Tetapi ada berita baik. Sebaik sahaja anda faham apa yang memudaratkan anda dan apa yang patut dimakan sebaliknya anda boleh mengambil alih semula kawalan anda boleh mengurangkan kesakitan, memperbaiki aliran kencing dan juga memulihkan ereksi semula jadi yang kuat tanpa pil atau prosedur. Dan saya mahu anda memberi perhatian khusus kepada makanan nombor dua. Ia telah dipasarkan sebagai sehat selama berdekat-dekat tetapi bagi kebanyakan warga emas ia mungkin membawa lebih banyak mudarat daripada kebaikan. Sebelum kita bermula, jika anda mengambil berat tentang melindungi prostat anda dan mengekalkan ereksi anda kuat seiring dengan peningkatan usia, pastikan anda menekan butang langganan dan aktifkan loceng supaya anda tidak terlepas nasihat. Penting yang dibuat khusus untuk lelaki berumur lebih 60 tahun. Dan jika video ini relevan dengan anda, taip satu di ruangan komen. Jika tidak taip sifar, maklum balas anda membantu saya mencipta kandungan yang lebih baik dan lebih bermanfaat khas untuk anda. Baiklah, mari kita mulakan. Makanan pertama dalam senara ini adalah sesuatu yang terdapat di hampir setiap dapur rakyat Malaysia, sesuatu yang ramai lelaki membesar dengan memakannya tanpa berfikir panjang. Tetapi selama bertahun-tahun, ia secara senyap telah menjadi salah satu ancaman paling berbahaya kepada prostat dan keupayaan anda untuk beraksi. Saya bercakap tentang uh, daging yang diproses dan apa yang dilakukannya uh, di dalam badan anda mungkin akan mengejutkan anda. Biar saya mulakan dengan sesuatu yang dekat di hati ramai di antara kita termasuk saya sendiri. Saya membesar dalam sebuah keluarga di mana sarapan pagi bermakna sosej goreng, makan tengah hari disertakan dengan kepingan daging sejuk dan barbeku di halaman rumah tidak lengkap tanpa daging burger di atas panggangan. Ia selesa biasa dan sejujurnya lazat. Tetapi selama bertahun-tahun saya mula melihat sisi gelap makanan ini bukan diberita, bukan dalam teori tetapi pada pesakit-pesakit saya. Saya melihatnya pada lelaki yang datang kepada saya bergelut dengan prostat bengkak kerap membuang air kecil dan kekecewaan senyap yang mereka terlalu malu untuk bicarakan ereksi yang semakin pudar. Benang merahnya tabiat seumur hidup memakan daging yang diproses. Sekarang saya tidak mengatakan sepotong sausage akan merosakkan kesihatan anda, tetapi apa yang saya katakan ialah pengambilan daging yang diproses secara konsisten sausage, nugget, daging burger, kepingan deli membawa kerosakan yang jauh lebih besar daripada yang disedari oleh kebanyakan lelaki. Daging ini diawet dengan nitrat dan nitrit bahan kimia yang bukan sahaja memastikan makanan anda kelihatan segar. Ia berubah menjadi sebatian di dalam badan anda yang telah dikaitkan kuat dengan kanser termasuk kanser prostat. Tetapi ia bukan hanya tentang risiko jangka panjang. Daging ini sarat dengan garam dan lemak tidak sihat yang meningkatkan tekanan darah anda dan memberi tekanan pada buah pinggang dan pundi kencing anda dan inilah bahagian yang terlalu ramai lelaki terlepas pandang sistem kencing dan fungsi seksual anda saling berkait rapat Apabila prostate anda menjadi radang atau membesar yang sering berlaku selepas bertahun-tahun tabiat pemakanan yang buruk, ia memberi tekanan pada uretra anda mengganggu kawalan pundi kencing dan secara langsung memberi kesan kepada keupayaan anda untuk mengekalkan ereksi. Dan lemak dalam daging yang diproses terutamanya lemak trans dan lemak tepu mendatangkan malapetaka pada saluran darah anda. Ia mengeraskan arteri anda mengurangkan aliran darah dan menjejaskan sistem vaskular halus yang membekalkan tenaga kepada ereksi. Ingat penis anda tidak mempunyai jana kuasa sandaran. Ia berfungsi menggunakan aliran darah. Dan jika lebuh raya tersumbat, destinasi tidak akan pernah sampai. Um, saya tidak terkira berapa ramai lelaki yang pernah saya rawat yang bersumpah mereka hanya mengalami sedikit masalah prostat atau penuaan biasa hanya untuk melihat peningkatan dramatik selepas berhenti memakan daging ini dan beralih kepada um, sumber protein yang lebih bersih. Ayam panggang ikan liar, telur ayam kampung, makanan ini menyuburkan anda, ia tidak melawan anda. Jadi jika maklumat anda adalah untuk Melindungi prostat anda memperbaiki aliran kencing anda dan mengembalikan kekuatan pada ereksi anda inilah garisan pertama yang anda perlu tetapkan jauhi lorong makanan yang diproses tuntut semula pinggan anda tetapi jika anda fikir daging salai itu teruk tunggu sehingga anda mendengar apa yang mungkin tersembunyi di dalam gelas susu anda bagi ramai lelaki yang lebih tua apa yang mereka minum untuk kekal kuat sebenarnya mungkin mempercepatkan pertumbuhan prostat dan melemahkan hormon mereka mari kita bincangkannya selepas ini sekarang mari kita bincangkan sesuatu yang lebih uh, mengejutkan uh, susu dan produk tenusu yang kebanyakannya diberitahu kepada kita sepanjang hidup kita adalah baik untuk kita. Semasa membesar saya ingat diberitahu untuk minum susu setiap hari untuk membina tulang yang kuat. Dan seperti kebanyakan budak lelaki pada zaman itu saya mempercayainya kita telah dijual dengan idea bahawa susu adalah simbol kesihatan ia ada di setiap dulang makan tengah hari di sekolah dituang di setiap meja sarapan namun selepas berdekat-dekat merawat lelaki dengan prostat yang meradang dan fungsi seksual yang merosot saya tidak dapat menahan diri daripada bertanya bagaimana jika segelas susu itu uh, tidak membantu kita tetapi secara senyap-senyap mencederakan kita biar saya jelaskan produk tenusu terutamanya dalam jumlah yang banyak mengandungi hormon yang dipanggil IGF, satu faktor pertumbuhan seperti insulin satu. Ia secara semula jadi terdapat dalam susu tetapi dalam badan lelaki dewasa. Tahap IGF-1 yang tinggi telah dikaitkan dengan pertumbuhan sel yang tidak normal termasuk di dalam prostat. Dalam erti kata yang lebih mudah ini bermakna minum susu secara tetap boleh mewujudkan keadaan yang ideal untuk prostat anda membesar dan bukan dengan cara yang sehat. Sebagai seorang doktor saya telah melihat lelaki yang tiada sejarah keluarga menghidap masalah prostat mengalami perubahan pesat hanya disebabkan oleh tabiat pemakanan jangka panjang yang merangkumi pengambilan tenusu yang berat tetapi itu bukan satu-satunya isu susu lembu dan produknya juga mengandungi estrogen semula jadi hormon wanita yang apabila diambil dengan kerap mengganggu keseimbangan testosteron yang halus pada lelaki yang lebih tua lama kelamaan anjakan hormon ini boleh menyebabkan keletihan perubahan mood dan ya malah ereksi yang lebih lembut dan libido yang menyusut saya mempunyai pesakit berusia 60-an dan 70-an yang mengadu tentang tekanan prostat yang berterusan kencing pada waktu malam dan juga masalah untuk memulakan atau menghentikan aliran kencing semua simptom yang tidak pernah mereka kaitkan dengan sesuatu yang kelihatan tidak berbahaya seperti yogurt atau keju faktor lain yang sering kita terlepas pandang ialah keradangan sesetengah lelaki sensitif terhadap kasein protein yang terdapat dalam produk tenusu yang boleh merengsekan usus dan menggalakkan keradangan tahap rendah di seluruh badan dan itu termasuklah prostat. Ia halus tetapi kuat dan ia terbina dari masa ke semasa. Jika anda perasan ketidakselesaan penghadaman tenaga yang lembab atau kekerapan kencing selepas makan makanan yang tinggi tenusu badan anda mungkin sudah memberitahu anda sesuatu. Jadi uh, apakah jalan yang lebih baik syukurlah ia lebih mudah daripada sebelumnya susu badam susu oat dan santan susu kelapa menjadi pengganti yang sangat baik tiada hormon tiada faktor pertumbuhan anda boleh menemui yogurt berasaskan tumbuhan yang lazat yang diperbuat daripada soya atau kelapa yang sebenarnya menyokong kesihatan usus dan uh, jika keju adalah sesuatu yang anda masih mahu nikmati, cuba versi yang ringan dan tidak diproses seperti keju rikota atau keju kotek secara sederhana. Perubahan kecil impak besar. Prostat dan hormon anda akan berterima kasih. Tetapi bagaimana jika saya memberitahu anda ancaman seterusnya bukanlah sesuatu yang anda minum atau makan sebagai snack. Ia tersembunyi dalam makanan keselesaan kegemaran anda disamarkan di bawah kerangupan keemasan dan rasa uh, yang tidak dapat ditolak. Uh, ia adalah jenis makanan yang memuaskan keinginan anda tetapi perlahan-lahan mencekik kejantanan anda dari dalam. Mari kita ke sana sekarang. Sekarang mari kita sorotkan cahaya pada salah satu pensabotaj tersembunyi terbesar bagi kesihatan prostat dan seksual lemak tepu dari makanan yang digoreng dan makanan segera. Sejujurnya yang ini amat dekat di hati saya. Saya masih ingat bau ayam goreng ranggup yang memenuhi rumah pada petang ahad atau keenakan sebiji burger Ramly selepas penat bekerja. Makanan itu uh hangat biasa dan bagi kebanyakan kita satu cara untuk mengeratkan hubungan dengan keluarga um, tetapi uh, lama kelamaan uh, apa yang saya mula lihat di klinik saya menceritakan kisah yang sangat berbeza para lelaki akan datang bangga dengan bacaan kolesterol mereka namun bergelut dengan kekerapan kencing lawatan ke tandas pada waktu malam dan keyakinan yang merosot akibat ereksi yang tidak konsisten mereka tidak dapat memikirkan sebabnya. Mereka tidak banyak minum, bukan perokok dan tiada sejarah keluarga. Tetapi diet mereka yang padat dengan lemak tepu dari makanan yang digoreng, makanan segera dari pandu lalu dan potongan daging berlemak menceritakan kisah sebenar. Anda lihat lemak tepu bukan saja menyumbat arteri di sekeliling jantung anda. Ia memberi kesan kepada aliran darah di mana-mana termasuk arteri yang menuju ke prostat dan penis anda. Lama kelamaan peredaran yang terhad ini mengurangkan oksigen dan nutrien yang diperlukan oleh sel-sel prostat anda untuk berfungsi secara normal. Apabila aliran itu terjejas tisu menjadi radang hormon menjadi tidak menentu dan hasilnya prostat yang bengkak dan merengsa serta ereksi yang lebih lemah dan kurang boleh diharap. Tetapi bukan itu sahaja, Lemak ini juga menjejaskan uh, hormon anda, meningkatkan estrogen sambil menekan uh, testosteron semula. Jadi, uh, ia adalah resipi untuk kekecewaan. Lemak perut bertambah, tenaga merosot, libido pudar dan prostat terus membengkak dalam senyap. Ini bukan sekadar teori. Saya telah melihat lelaki memulihkan simptom mereka dalam masa beberapa minggu sahaja selepas mengurangkan lemak tepu dan beralih kepada minyak dan protein yang lebih sihat. Berita baiknya ialah anda tidak perlu melepaskan rasa. Terdapat alternatif hebat yang sebenarnya berfungsi untuk anda bukan menentang anda. Ikan yang kaya dengan omega 3 seperti salmon atau sardin, sedikit minyak zaitun di atas sayur-sayuran panggang, segenggam badam atau walnut. Semua ini memberikan sokongan anti radang yang membantu menyembuhkan badan dan memulihkan aliran darah di tempat yang paling penting. Membuat perubahan ini bukan tentang melepaskan keselesaan, ia adalah tentang menukar kepuasan jangka pendek dengan kekuatan tenaga dan kecergasan jangka panjang. Anda akan kagum melihat betapa ringannya badan anda, betapa jernihnya fikiran anda dan betapa kuatnya prestasi anda apabila darah anda mengalir dengan bebas dan hormon anda seimbang. Tetapi seteruk mana pun makanan yang digoreng ada satu lagi penyebab yang lebih licik kerana ia datang menyamar sebagai cara untuk berehat, untuk menenangkan fikiran, untuk menikmati hidup. Ia adalah tabiat yang dipertahankan oleh ramai lelaki tetapi di dalam badan ia mendatangkan malapetaka pada prostat anda dan secara senyap menghakis kejantanan anda. Mari kita bincangkan tentang alkohol. Sekarang mari kita bincangkan tentang tabiat yang terasa tidak berbahaya, malah menyeronokkan tetapi mungkin secara senyap meradangkan prostat anda dan menguras kekuatan anda alkohol. Saya tidak akan pernah lupa seorang pesakit saya, seorang pesara bomba berusia lewat 60-an. Seorang yang gagah, masih mengangkat berat, masih bermain golf, tetapi dia datang kepada saya dengan perasaan kecewa. Dia bangun 3 atau 4 kali setiap malam untuk kencing. Ereksinya menjadi tidak konsisten dan walaupun gaya hidupnya sehat, ada sesuatu yang tidak kena. Apabila saya bertanya tentang tabiat minumnya, dia tersenyum dan berkata, bukan apa-apa yang teruk doktor. Cuma beberapa tin semasa makan malam mungkin, segelas whisky pada hujung minggu. Tetapi bagi badannya, rutin itu tidak berbahaya. Ia adalah gangguan yang perlahan dan berterusan terhadap segala yang membolehkannya berfungsi sebagai seorang lelaki. Inilah yang sebenarnya dilakukan oleh alkohol sebaik sahaja ia berada di dalam sistem anda. Ia mengganggu keseimbangan hormon anda, khususnya dengan uh, meningkatkan estrogen dan menurunkan testosteron. Ketidakseimbangan itu berbahaya terutamanya bagi lelaki yang lebih tua. Testosteron adalah apa yang memastikan otot anda tegang tenaga anda stabil dan nafsu seks anda hidup. Apabila alkohol mengikisnya anda mula merasa lebih lembut, lebih lemah, kurang seperti diri anda. Selain hormon alkohol juga uh, meringsakan prostat dan pundi kencing menjadikannya lebih sukar untuk mengosongkan pundi kencing anda sepenuhnya dan menyebabkan perasaan terdesak yang berterusan terutamanya pada waktu malam. Tambahan pula alkohol adalah diuretik. Ia menyahidratkan anda, memekatkan air kencing anda dan menjadikannya lebih merengsakan saluran kencing anda. Ia adalah kitaran ganas dan kebanyakan lelaki tidak menghubungkaitkan antara segelas wain atau sebotol bia dengan kesukaran yang mereka hadapi di bilik tidur atau bilik air. Sekarang saya ingin jelaskan, saya tidak mengatakan anda perlu berhenti sepenuhnya. Hidup harus dinikmati tetapi kesederhanaan adalah penting. Bagi sesetengah lelaki, mengurangkan daripada minum setiap hari kepada hanya satu atau dua hari seminggu sudah cukup untuk melihat peningkatan dramatik dalam keselesaan prostat aliran kencing dan yang malah ereksi yang lebih kuat. Wain merah dalam jumlah yang kecil mungkin juga memberikan antioksidan tetapi minuman keras dan terutamanya secara berlebihan boleh membebankan badan lelaki dari masa ke semasa. Pesakit pesara bomba saya mengambil nasihat itu dengan serius. Dia mengurangkan pengambilannya, meningkatkan penghidratannya dan menukar bir setiap malam dengan teh herba dan makanan kaya antioksidan. Dalam masa beberapa minggu tidurnya bertambah baik, begitu juga dengan keyakinannya. Tetapi walaupun alkohol boleh mengganggu ancaman terbesar kepada prostat dan kesihatan seksual anda, mungkin sudah ada di atas pinggan anda beberapa kali sehari, selalunya manis selesa dan dipandang remeh sepenuhnya. Ia adalah bahan api di sebalik keradangan kronik, kekacauan hormon dan penurunan mendadak dalam tenaga dan prestasi dan kemungkinan besar anda telah mengambilnya pagi ini. Mari kita bincangkan tentang gula dan akhirnya kita sampai kepada um, apa yang saya percaya adalah pembunuh um, prostat dan ereksi yang paling dipandang um, remeh dan um, paling berbahaya, gula halus dan karbohidrat ringkas. Ia ada dalam bijirin yang anda makan untuk sarapan roti putih pada sandwich anda teh tarik yang anda uh, minum waktu makan tengah hari dan kuih-muih manis yang anda nikmati selepas makan malam. Saya pernah bertemu dengan lelaki berusia 70-an yang tidak pernah merokok seumur hidup. Mereka tidak pernah minum arak secara berlebihan sentiasa aktif. Namun mereka bergelut dengan aliran kencing yang lemah keinginan kencing yang berterusan dan um, kehidupan seks yang pudar terlalu awal. Selalunya apabila kita mengkaji diet mereka, gula adalah pensabotai senyap yang bersembunyi di depan mata. Biar saya jelaskan apa yang sebenarnya dilakukan oleh gula. Apabila anda mengambil manisan atau karbohidrat ringkas seperti roti putih pastri pasta atau minuman manis gula dalam darah anda melonjak, badan anda bertindak balas dengan limpahan insulin hormon yang membantu menguruskan tahap gula tetapi dari masa ke semasa lonjakan yang berulang membawa kepada keadaan yang dipanggil rintangan insulin dan rintangan insulin bukan sahaja pintu masuk kepada diabetes jenis 2 ia adalah jalan pantas kepada keradangan prostat ketidakseimbangan hormon dan disfungsi erektil Tahap insulin yang tinggi menggalakkan keradangan kronik yang menyebabkan prostat anda membengkak dan simptom kencing anda menjadi lebih teruk dan ia tidak berhenti di situ. Gula berlebihan juga meningkatkan lemak perut yang menghasilkan lebih banyak estrogen dan menekan testosteron. Itu adalah pukulan berganda hormon testosteron yang lebih rendah bermakna nafsu seks yang lebih rendah, tenaga yang lebih rendah dan kekuatan ereksi yang berkurangan. Salah seorang pesakit saya, seorang bekas posmen datang dengan perasaan sangat kecewa. Dia tidak dapat memahami mengapa dia berasa letih sepanjang masa sentiasa berlari ke tandas dan tidak mempunyai ereksi yang kuat selama lebih setahun. Dia tidak berlebihan berat badan, tidak minum, tidak makan makanan yang digoreng tetapi setiap hari bermula dengan jus oren dan muffin dan berakhir dengan pasta ataupun cuci mulut. Kami mengurangkan gula menukarnya dengan karbohidrat kompleks seperti oat dan quinoa dan menambah lebih banyak buah-buahan glisemik rendah seperti epal dan beri. 6 uh, minggu kemudian dia memandang saya dengan air mata berlinang dan berkata Doktor saya tidak tahu saya boleh rasa sehidup ini semula. Anda tidak perlu menghapuskan gula sepenuhnya tetapi jika anda ingin melindungi prostat anda memulihkan kecergasan anda dan mengekalkan ereksi anda kuat anda perlu beringat pilih karbohidrat yang membakar perlahan makan makanan sebenar berhenti menyemarakkan api keradangan sekarang setelah kita mendedahkan lima musuh tersembunyi yang secara senyap merompak kejantanan anda soalan sebenarnya ialah apa yang boleh anda lakukan mengenainya kerana memahami masalah hanyalah permulaan seterusnya saya akan tunjukkan kepada anda makanan mana yang patut dimakan sebaliknya makanan yang secara aktif menyokong prostat anda, menguatkan ereksi anda dan membantu anda menuntut kembali keyakinan yang anda layak dapatkan. Mari kita ambil langkah seterusnya bersama-sama. Jika anda telah bersama saya sejauh ini, anda sudah tahu uh, lebih banyak daripada kebanyakan lelaki tentang apa yang secara senyap memudaratkan prostat mereka dan memusnahkan keupayaan mereka untuk beraksi anda kini memahami bahaya sebenar di sebalik daging yang diproses tenusu yang berlebihan makanan yang digoreng dan makanan segera pengambilan alkohol secara tetap dan gula halus ini bukan sekadar pilihan diet ia adalah pilihan harian yang membentuk kualiti tidur anda tabiat tandas anda tahap hormon anda dan ia malah keintiman anda saya pernah uh, duduk berhadapan dengan lelaki yang marah dengan badan mereka keliru dengan apa yang berlaku dan sangat kecewa kerana tiada siapa yang pernah menjelaskan hubungan antara apa yang mereka makan dan bagaimana perasaan mereka sebagai lelaki saya juga telah menyaksikan transformasi yang berlaku apabila mereka akhirnya membuat perubahan apabila mereka berhenti menyuburkan keradangan dan mula menyuburkan kecergasan dan saya mahukan itu untuk anda juga sebenarnya anda tidak memerlukan pil ajaib anda memerlukan pengetahuan konsistensi dan sedikit keberanian untuk memecahkan tabiat lama dan membina yang baru kuasa ada di tangan anda dan di atas pinggan anda mulakan dengan uh, satu perubahan hari ini kemudian satu lagi uh, esok prostat anda akan merasai perbezaannya begitu juga dengan pasangan anda jika video ini membantu anda saya ingin mendengar daripada anda di ruangan komen beritahu saya apa yang memberi kesan kepada anda dan jangan lupa untuk melanggan saluran vitality di usia tua kerana dalam video seterusnya saya akan berkongsi 5 makanan teratas yang secara aktif melindungi prostat anda dan memulihkan ereksi semula jadi yang kuat pada sebarang usia